Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Alhamdulillah, saya rasa gembiralah pada hari ini kerana dapat minum pagi dalam suasana PKP. Pada hari ini Ustaz Habib datang mengunjungi saya di Majlis Agama Islam dan ada istiadat Melayu Kelantan. Cuma saya tertarik dengan Ustaz Habib yang merupakan keturunan daripada Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Sejujurnya saya begitu mengkagumi Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, dan sejak daripada saya belajar di pondok dahulu lagi, saya suka mentelaah kitab Sabilul Muhtadin, dan banyak masalah agama, kemusykilan agama dapat diselesaikan melalui kitab Sabilul Muhtadin. Dan kita juga difahamkan melalui kitab Sabilul Muhtadin beberapa kitab yang lain dihasilkan. Contohnya kitab Bughayatul Tullab oleh Syekh Daud Al-Fatani. Jadi saya juga ada membaca kisah Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, pengarang kitab Sabilul Muhtadin ini, seorang ulama Nusantara yang hebat, yang dapat mengarang kitab dan juga semangat untuk belajar ilmu, dan beliau menjadi mufti di Martapura, Kerajaan Banjar, setelah kembalinya dari Mekah. Jadi saya ingin mengetahuilah daripada anak cucu Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, dan pada hari ini Ustaz Habib bersama dengan kita. Saya nak minta supaya Ustaz Habib berceritalah tentang datuk ataupun moyang Ustaz Habib, iaitu ulama yang tersohor di Nusantara kita, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Boleh Ustaz Habib cerita sikit dah? Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, beliau Masya Allah antara ulama yang tersohor juga dekat Nusantara, di mana beliau hidup pada kurun yang ke-18. Pada kurun yang ke-18 dikatakan kelahiran beliau tu ada khilaf. Ada yang kata lahir 1707, ada yang kata lahir 1710. Ya. Khilaf lah kelahiran Syekh Arsyad Al-Banjari ini. Masa mula-mula dilahirkan, Syekh Arsyad Al-Banjari ini diberi nama Ja'far. Diberi nama Ja'far, tapi lama-kelamaan rupanya nama Arsyad juga yang lekat dekat Syekh Arsyad Al-Banjari. Nama Arsyad, di mana pada masa kecil-kecil lagi dah nampak dah yang budak ni adalah budak yang bijak, di mana ketika itu Sultan Banjar dia tertarik dengan tengok budak ni, dia angkat jadi anak, dididik dekat istana raja, dididik dekat istana sultan, dan pada umur 30 tahun dinikahkan oleh sultan dengan salah seorang perempuan, nama dia Tuan Bajut. Tuan apa? Tuan Bajut. Bajur. Bajut. B-A-J-U-T. B-A-J-U-T. Ya. Tuan Bajut. Tak lama nikah dengan Tuan Bajut, ketika Tuan Bajut tengah mengandung anak yang pertama nama Syarifah, Syekh Arsyad Al-Banjari pergi menuntut ilmu dekat Mekah. 30 tahun di Mekah, 5 tahun di Madinah. Semua sekali 35 tahun. Ya. Masya Allah. Di sana beliau jumpa dengan ramai ulama besar, Syekh Muhammad Sulaiman Qurdi, Syekh Muhammad Abdul Karim Saman Al-Madani, Masya Allah. Di mana kawan-kawan beliau daripada Nusantara pun juga ramai. Dikenal dengan sebutan 4 serangkai, kerana 4 orang ini mereka berasal daripada Nusantara, sama-sama menuntut dekat Mekah. Syekh Arsyad Al-Banjari, Syekh Abdul Rahman Al-Masri daripada Jakarta,
Syekh Abdul Samad Al-Palembani dan juga Syekh Abdul Wahab Bugis. Dalam masa-masa mereka menuntut ilmu ini, Syekh Arsad Al-Banjari tertarik berkenan dengan seorang kawan beliau nama Syekh Abdul Wahab Bugis. Di mana pada ketika itu diceritakan masa bila beliau teringat yang beliau ni ada anak perempuan dekat Banjar sana nama Syarifah tu, teringat dengan kawan-kawan yang 3 orang ni belum nikah lagi. Masya Allah. Jadi ketika itu 3 orang ni diceritakan buang undi. Dia orang ambil undian, siapa yang akan jadi suami Syarifah tersebut. Masya Allah. Rupa-rupanya undi tu kena dekat Syekh Abdul Wahab Bugis. Maka dinikahkanlah Syekh Abdul Wahab Bugis dengan cara wali mujbir. Wali mujbir. Maknanya anaknya di Banjar. Anaknya di Banjar. Nikah dekat Mekah. Dekat Mekah, Masya Allah. Jadi macam tu. Tapi ketika mana Masya Allah beliau dah mengaji dekat Mekah 30 tahun, mengaji dekat Mesir 5 tahun, mengaji dekat Madinah 5 tahun, cadang nak pergi Mesir pula. Cadang nak pergi Mesir tapi ditahan oleh guru beliau Syekh Muhammad Sulaiman Kurdi, kata tak payah pergi Mesir. Sebab ilmu yang dipelajari dekat Mekah dan Madinah ni dah cukup dah. Tak payah dah pergi Mesir. Oleh kerana itu kemudian mereka pun 4 orang ini pun kemudian balik ke Nusantara untuk berdakwah di Nusantara, di mana Syekh Abdul Samad Al-Palembani kita semua tahu yang beliau kemudian ikut berjuang berjihad bersama dengan Patani, mempertahankan tanah Patani daripada Siam, dan wafat pun juga di dekat Patani. Kemudian Syekh Abdul Rahman Al-Masri balik ke Jakarta bersama dengan Syekh Arsad Al-Banjari dengan Syekh Abdul Wahab Bugis sekali. Sampai di Jakarta, Belanda masa tu dah ada dekat Jakarta. Mereka dah jadi pemerintah Jakarta pada ketika itu. Jadi bila dengar ada tuan guru besar mari daripada Mekah, dia orang pun nak uji, nak duga ni lagu mana keilmuan dan kepakaran Syekh Arsad Al-Banjari. Rupa-rupanya Masya Allah, satu ketika bila mereka ni Masya Allah bawa Syekh Arsad Al-Banjari pergi ke laut, dia orang tanya berapa kedalaman laut, berapa kedalaman laut ni Masya Allah. Maka Syekh Arsad Al-Banjari Masya Allah dengan kepakaran keilmuan dia, ilmu falak dia boleh menjawab dengan tepat berapa kedalaman laut pada ketika itu. Macam tu juga pernah dia diuji oleh Belanda, oleh Gubernur Belanda pada ketika itu, diuji, ditanya apa yang ada dalam buah nyo ni, apa yang ada dalam buah nyo ni. Semua orang tahu dalam buah nyo tu ada air, tapi Syekh Arsad Banjari tak, dia jawab ada ikan dalam tu. Hebat. Ada ikan. Bila dibelah, rupanya memang betul ada ikan dalam tu. Selama di Jakarta juga beliau ada membetulkan beberapa kiblat, beberapa buah masjid yang ada di Jakarta. Jadi sebelum terlupa, Ustaz Habib ni kalau keturunan Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari, tapisannya ke berapa sekarang? Ambo yang ke-8. Yang ke-8 boleh sebut nama sampai kepada Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Ambo punya mak nama Masnah. Kemudian Masnah punya mak nama Khamisah. Khamisah punya ayah nama Muhammad Amin. Muhammad Amin punya ayah nama Muhammad Akil. Muhammad Akil punya ayah nama Qadi Haji Mahmud. Qadi Haji Mahmud nak punya mak nama Asia, ataupun dalam bahasa yang lain Aisyah. Kemudian Asia ni adalah anak daripada Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Keturunan ke-8 ya? Keturunan ke-8. Jadi Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari mengikut cerita Ustaz Habib tadi, naik ke Mekah umur 30 tahun. Kemudian berada di sana 35 tahun. 30 tahun di Mekah, 5 tahunnya di Madinah. Maknanya Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari kembali ke Banjar usianya 65. Masya Allah, 65, dan wafatnya ketika berumur lebih 100 tahun. Lebih 100 tahun. Masya Allah, Allah Ta'ala beri kepanjangan. Saya kagumlah dengan semangat
Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari yang belajar di Mekah, yang belajar selama 35 tahun di Mekah dan Madinah. Dan sebelum tu sudah pun belajar, sudah alim. Pergi Mekah tu sudah alim. Ya, terima kasih Ustaz Habib.